Sinopsis filem Rasio mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim. Sempena ulang tahun kelahirannya, namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkannya dilihat, namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenal pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afzan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, Kristina Raisyah, Masah Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Afzan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nu Kristina Raisya setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfi Palemo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali.
dengan kesemuanya berada di bawah pokering pengerangan Astro Show. Film ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Esrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi citarasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bapak TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Teck Zee, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bapak memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Peach Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem rahsia Pengarah Syam, Mai Othman, penulis Alfi Palaimo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palaimo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfi Palaimo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisik, Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina, Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masya Milan. Sinematografi Tan Teck Zee disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem rahsia 2023. Selamat menonton filem rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim, sempena ulang tahun kelahirannya. Namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkan yang dilihat, namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat menafasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya.
Ini karena Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afzan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, Kristina Raisyah, Masa Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Afzan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisya setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfi Palermo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali dengan kesemuanya berada di bawah program pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bapak TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Tek Zee, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bapak memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem Rahsia, pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfi Palermo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palermo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan Rahsia oleh Othman Afzan, dihasilkan Alfi Palermo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elis
Luqman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masya Milan, Sinematografi Tan Teksi, disuting oleh Razza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, Syarikat Penerbitan Astro Show, Five Star Trading, Kuman Picture, tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem Rahsia 2023. Selamat menonton filem Rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem Rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim, sempena ulang tahun kelahirannya. Namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkannya dilihat, namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenali pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afsan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, Kristina Raisyah, Masa Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas.
Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Hafsan, yang mengarahkan filem Ashab bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram manusia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Christina Raisa setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfie Palermo. Proses pembunuhan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali, dengan kesemuanya berada di bawah program pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bakpok TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Tek Zi, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bakpok memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem rahsia pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfi Palermo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palermo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfi Palermo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisi, Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masha Milan. Sinematografi Tan Tek Zi, disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem Rahsia 2023. Selamat menonton filem Rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem Rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saiful, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim, sempena ulang tahun kelahirannya. Namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah
Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkan yang dilihat. Namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenali pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afzan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Mana, Kristina Raisyah, Masa Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Afzan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisya setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfie Palermo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali dengan kesemuanya berada di bawah program pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bakpok TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Teck Zee, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bakpok
memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pixel memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem rahsia pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfi Palaimo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palaimo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfi Palaimo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elis Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masya Milan. Sinematografi Tan Teksi disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shed, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem rahsia 2023. Selamat menonton filem rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim, sempena ulang tahun kelahirannya. Namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkan yang dilihat, namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenali pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik arahan Othman Hafsan
yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7 FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Mana, Kristina Raisyah, Masah Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Hafsan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisya setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfie Palermo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali, dengan kesemuanya berada di bawah pokeran pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bakpok TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Tek Si, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bakpok memuji skrip yang ditulis oleh Alfie, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem Rahsia, pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfie Palermo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfie Palermo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan Rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfie Palermo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisi, Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina, Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masha Milan. Sinematografi Tan Tek Si disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, syarikat penerbitan Astro Show, Five Star Trading, Kuman Picture. Tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu. Masa tayangan 90 minit. Negara Malaysia. Bahasa Melayu. Bajet RM3 juta.
pecah panggung RM 4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem Rahsia 2023. Selamat menonton filem Rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem Rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim. Sempena ulang tahun kelahirannya, namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkannya dilihat, namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenal pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kelangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang mukai itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afzan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, Kristina Raisyah, Masah Milah Londo dan Syed Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Afzan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisya
Setelah kali terakhir beliau berlakon dalam film Felina, lagu layak film ini ditulis sepenuhnya oleh Elvie Palermo. Proses pembangunan lagu layak dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali. Dengan kesemuanya berada di bawah pokering pengerangan Astro Show. Film ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Esrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem serang tempatan. Bapak TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Teck Zee, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem serang ke alaf baru. Selain itu, Bapak memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Peach Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem rahsia pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfi Palermo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palermo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfi Palermo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisip, Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masya Milan. Sinematografi Tan Teck Zee, disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem rahsia 2023. Selamat menonton filem rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim, sempena ulang tahun kelahirannya. Namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengubah segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkan yang dilihat. Namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan.
Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat menafasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kerang anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai sekali-kalanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Afzan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7, FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, Kristina Raisyah, Masa Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula sebagai versi reboot yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Othman, anak Othman Afzan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem 7. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisya setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfi Palemo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali dengan kesemuanya berada di bawah program pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bakpo TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Tek Zi, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bakpo memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem Rahsia, pengarah Syam Mai Othman, penulis Alfi Palemo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palemo, ditulis oleh
Luqman Syahkazali, K.O. penulis. Zulaika Zakaria, K.O. penulis. Berdasarkan rahsia oleh Othman Hafsan, dihasilkan Alfi Palaimo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisi, Luqman Syahkazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masya Milan. Sinematografi Tan Teck Si, disuting oleh Razza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shen, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu. Masa tayangan 90 minit. Negara Malaysia. Bahasa Melayu. Bajet RM3 juta. Pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem Rahsia 2023. Selamat menonton filem Rahsia. Dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian. Sinopsis filem Rahsia mengisahkan tentang kehidupan sepasang suami isteri yang bahagia, Ramlah dan Hamdan. Ramlah merupakan seorang suri rumah tangga, manakala Hamdan adalah seorang pensyarah. Bersama anak-anak mereka, Marina dan Saifu, mereka kembali ke rumah bapa Ramlah, Tamsiri Karim. Sempena ulang tahun kelahirannya, namun suasana gembira berubah tragis ketika piknik di tepi pantai berdekatan rumah tempat Ramlah membesar itu. Di sinilah Ramlah menyaksikan peristiwa misteri di mana Saifu tiba-tiba hilang akibat dilarikan oleh satu susuk yang mengupas segalanya. Polis meyakini bahawa Saifu hilang di pinggir pantai walaupun keraguan muncul. Mengenai cerita Ramlah tentang wanita yang menakutkannya dilihat. Namun operasi penyelamatan diteruskan dengan menyusuri pantai untuk mencari Saifu. Ketika Hamdan turut membantu polis dan usaha ini, Ramlah mula mengalami gangguan aneh di dalam rumah mereka yang tidak dapat dijelaskan. Dia mendengar bunyi-bunyi pelik namun tidak dapat mengenali pasti punca bunyi tersebut. Entiti misteri dan kerangan anaknya beri kesan kepada kewarasan Ramlah dan perkahwinannya. Ini kerana Hamdan tidak percaya kepada Ramlah dan dia menilai segala-galanya sebagai ilusi yang timbul akibat tekanan kehidupan Saifu dan keadaan bapa Ramlah yang terlantar tenang. Namun berulang kali beberapa petunjuk telah membawa Ramlah untuk yakin bahawa Saifu masih berada di sekitar dan masih hidup. Walaupun tiada bukti yang kukuh, Ramlah mengambil keputusan untuk berhadapan dengan kehadiran yang gaib itu sambil mengungkap rahsia di sebalik kehilangan anaknya sebelum terlewat. Pada tahun 1987, filem seram yang ikonik Arham Othman Hafsan yang berjudul Rahsia telah mengukir sejarah dengan menjadi filem seram pertama dalam negara yang dinobatkan sebagai pemenang filem terbaik di Festival Filem Malaysia ke-7 FFM 7. Ia juga mengungguli 7 anugerah lain dalam filem kategori-kategori berbeza pada tahun yang sama. Setelah berlalu 36 tahun, filem yang menampilkan watak utama Ramlah dan Hamdan ini terus menghantui penonton serta peminat filem seram tempatan, membawa barisan pelakon ternama baru seperti Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manam, K
Kristina Raisa, Masa Milah Londo dan Saib Ali Murtada. Filem ini dihidupkan semula seberusi ribut yang lebih segar dan kini boleh ditonton di pawagam di seluruh Malaysia, Singapura dan Brunei bermula pada 10 Ogos 2023 yang lepas. Rahsia merupakan sebuah filem reka semula yang diarahkan oleh Syam Uthman, anak Uthman Hafsan, yang mengarahkan filem asal bertajuk sama yang ditayangkan pada 1987. Filem ini merupakan filem terbitan syarikat Astro Show, Five Star Trading dan Kumam Picture. Ini merupakan filem seram Malaysia pertama yang direka semula. Filem ini bakal menyaksikan penampilan filem pertama Fikri Ibrahim, penampilan semula Masha Milan selepas filem tujuh. Filem terakhir lakonan penyanyi tersebut serta Nur Kristina Raisa setelah kali terakhir beliau berlakon dalam filem Felina. Lakon layar filem ini ditulis sepenuhnya oleh Elfi Palermo. Proses pembangunan lakon layar dibantu oleh Zulaika Zakaria serta Lukman Syekh Ghazali dengan kesemuanya berada di bawah program pengerangan Astro Show. Filem ini rata-rata diberi ulasan positif oleh para penonton dan rakan-rakan media. Harry Ezrin bagi Baskini mengatakan bahawa filem ini benar-benar memenuhi cita rasa penonton yang menginginkan sebuah filem seram tempatan. Bapak TV pula memberikan kredit kepada sinematografer filem ini, Tan Tek Zi, atas hasil kerja beliau dalam filem ini dengan membawa genre filem seram ke alaf baru. Selain itu, Bapak memuji skrip yang ditulis oleh Alfi, Lokman, Natasha dan Zulaika kerana menukar genre asal filem ini daripada filem trailer ke filem supernatural seram. Zaflot dari Pure Pizza memberikan rating filem ini dengan markah penuh serta jalan cerita yang mudah difahami dan menarik, dengan hantu yang disembahkan dalam filem ini cukup seram. Filem rahsia pengarah Syam Mai Uthman, penulis Alfi Palermo, Lukman Syekh Ghazali, Natasha Aslam, Zulaika Zakaria, lakon layar Alfi Palermo, ditulis oleh Lukman Syekh Ghazali, KO penulis, Zulaika Zakaria, KO penulis, berdasarkan rahsia oleh Uthman Hafsan, dihasilkan Alfi Palermo, Siti Nur Mazuliana Mazuki, Amir Muhammad, Elisi, Lukman Syekh Ghazali, Amir Syahlin, Raja Jaslina, Asyad Zekatif, dibintangi Nabila Huda, Fikri Ibrahim, Emma Manang, Masha Milan. Sinematografi Tan Tek Zi, disuting oleh Raza Syam Rashid, muzik oleh Riz Shetan, syarikat penerbitan Astro Show. Five Star Trading Kuman Picture, tarikh tayangan 10 Ogos 2023 yang lalu, masa tayangan 90 minit, negara Malaysia, bahasa Melayu, bajet RM3 juta, pecah panggung RM4.3 juta. Sekian saja sinopsis filem Rahsia 2023. Selamat menonton filem Rahsia dan kita akan berjumpa lagi di sinopsis filem akan datang. Sekian.